Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Ju Motorsport yang menceritakan bermasalah kereta korang semua. Tiada yang lain, tiada yang bukan, hanya kereta saja. Okey. Di sini ada sebuah kereta kancil Bernardi NJ TJ 1000cc. Bermasalah lari barang bawah. Orang cakap bawa kereta lari. Orang nak pun ada bunyi. Okey, sebelum kita nak menceritakan pasal kereta yang bermasalah ni, kita mulakan dengan bismillah dulu. Okey. Okey, agak korang yang menonton jangan lupa like saya ataupun share untuk ketahui segala bermasalah tentang kereta korang semua. Jangan korang terlepas pula. Anda kata korang terlepas, boleh je select video saya. Select daripada bawah tu ada video saya. Takut kereta korang pernah terjadi macam ni. Tak kira lah kereta korang selain daripada kancil ke, ada terjadi macam bermasalah macam ni. Apa kereta korang pakai pun berkemungkinan ada terjadi lebih kurang masalah macam ni juga. Korang boleh tengok saya punya video. Kok kereta korang sama juga masalah macam ni. Tak pun sebelum video yang saya sebelum ni ke, ada yang korang tengok kereta korang, sahabat korang bermasalah, boleh juga korang tengok dekat video tu. Okey. Di sini saya nak menceritakan kereta ni owner cakap bila bawa tak sedap. Bawa steering lari-lari, elemen dah elemen. Dah 2 3 4 kali elemen. Tak settle juga. Corner, bila corner je ada bunyi kokak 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 kokak. So, bawa kereta memang tak sedap lah. Kalau kau bawa kereta macam mana macam tu? Memang tak sedap lah. Dah bunyi macam tu, bawa pun tak selesa. Takkan kau nak pasang radio, asyik pasang speaker box je. Pasang kuat-kuat. Serabut telinga dengar. Kalau kuat je speaker radio. Okey. Kereta ni owner dah pergi kedai pomel. Dah pergi kedai pomel. Saya tak nak cerita kedai pomel mana, tapi tak tahulah. Dah pergi tapi kedai tu cakap bermasalah steering rack, bermasalah. Steering rack bermasalah. Dan dia punya absorber bermasalah. Make sure kalau korang kereta, saya cuma bukan nak salahkan siapa-siapa. Make sure kalau kereta ni, kita kena kenal pasti dulu punca masalah tu. Punca masalah tersebut. Macam kita diri kita sendiri, anda kata kita demam, kita kena ketahui kita tu betul-betul demam ke. Kalau kita demam, belilah ubat demam. Makan panadol ni, beli ubat sakit buat. Memang takkan settle lah masalah tu. Make sure kalau korang nak check kereta, check betul-betul dulu. Mana-mana check, kena pasti apa punca masalah. Cari dulu penyakit apa masalah. So bagi tahu lah apa masalah. So di sini saya dah check kereta ni yang bermasalah sangat ketara. Kalau korang tengok dia punya lower arm sangat ketara, dah pecah, dah longgar. Kalau korang tengok sangat teruk lower arm ni sebelah kiri side. Yang ni sebelah kanan. Yang ni lagi teruk longgar. Sangat teruk. So yang masalah owner cakap tu corner ada bunyi. Yang ni steering tak stabil. Korang elemen lah 10 kali, 50 kali ke, sampai kedai elemen tu maju dengan hasil korang elemen sekalipun, takkan settle juga kalau korang tak check. Tak check dulu apa bermasalah kereta tu. Sebab apa dia lari. Sekali korang pergi elemen dah berapa, dah habis. Nanti kau orang pergi lagi elemen, esok pergi lagi. Kaya kedai elemen macam tu. Dengan hasil kereta sebiji je. Check dulu, sepatutnya kita check dulu. Ketahui apa masalah kereta tu. So kita dah dapati masalah berpunca daripada lower arm yang longgar sangat teruk. Kau orang tengok ni, pecah ni. Mungkin dah terlalu lama. Apa salahnya kita check betul-betul. Jangan kita nak tuju benda tu rosak ni, sederet rosak. Absorber pun bermasalah. Mana boleh macam tu. Istilah tak ada istilah macam tu. Istilah kena check dulu. Kena ketahui apa punca masalah penyakit kereta tu. Sebab apa anda kata kereta tu semput-semput? Sebab apa dia semput? Sebab apa? Takkan kau nak tukar semua sensor ataupun kau nak tukar USB tu? Mana boleh macam tu. Kena ketahui apa sebab, apa terjadinya macam tu. Sebab apa dia terjadi macam tu. So sekarang ni yang bermasalah lari-lari kereta ni berpunca daripada lower arm sahaja. Lower arm nanti kita tukar sekali dengan dia punya boost stabilizer pun tukar sekali. Yang bunyi kona korkak-korkak tu berpunca daripada drive shaft.
Malaysia, kalau korang tengok, dah ada free. Dah ada gap free. Free gap eh. Kau boleh tengok, dia dah ada free. Dah bergoyang. Ni sebelah luar. Bila korang corner kereta, kalau ada bunyi, selalu Malaysia bermasalah dia punya kepala luar. Bila kita corner, Malaysia ni duduk macam ni, kita corner kereta, dia akan berpusing Malaysia. Bukan kepala dalam. Kepala dalam untuk kereta berpusing, berjalan saja. Kepala luar. Kepala luar ni, andai kata korang corner kereta korang, benda ni akan bergerak. Kalau anda kata kereta korang yang bermasalah bunyi tu berpunca daripada luar, sebab kepala luar dah bergoyang. Kalau anda kata kereta korang bawa 100 ke atas bergegar, berpunca daripada dalam, kepala dalam dah longgar. So sekarang kereta ni kita terpaksa bagi tahu owner untuk tukar dia punya dresser seketul, one set. Tak boleh tukar cover dah. Tukar cover tak akan settle masalah. Sebabnya benda ni dress shaft, orang panggil dress shaft. Dress shaft ni dah orang cakap dah pecah sangat lama. Mungkin owner pun dah pergi kedai pomel tapi dia tak bagi tahu macam mana. Kita kedai pomel kita bagi tahu lah sebab kita workshop. Kita pomel workshop. Kalau kita pomel ni kita bagi tahu, "Bang, ni dah rosak ni bang." Kalau pomel pun tak bagi tahu, owner mana tahu? Owner tahu pakai je, start kereta hidup jalan je. Tengok kereta minyak hitam cukup, isi minyak petrol jalan je. Mana tahu benda-benda macam ni. Sepatut kita kena bagi tahu owner, "Bang, dresser abang dah rosak ni. Sekarang ni dresser abang tu cover dah pecah. Macam mana abang nak tukar cover dulu ke macam mana tu? Sebab kalau abang tak tukar cover, nanti dresser abang akan bermasalah, masuk air, masuk pasir. Nanti abang akan rugi sebab akan kena tukar seketul nanti kalau abang tak buat." Bagi tahu macam tu senang kan? Takkan nak tukar cover pun korang malas. Kita workshop ni dah hadap untuk kita tangan hitam. Tangan hitam tu dah biasa. Tangan terkapik tu memang dah wajib kerja pomel. Anda kata dresser ni kalau korang dah perasan bila tukar minyak hitam, bagi tahu owner, "Cover ni dah kena tukar ni bang. Sebab kalau abang tak tukar nanti dresser abang akan rosak. Masuk air, masuk pasir." Bagi tahu tu atas kehendak owner. Owner nak buat atas kehendak owner. Sebab kereta owner, bajet owner. Anda kata owner nak buat, buat terus. Tak jadi macam ni. Takkanlah jadi. Dia takkan jadi macam ni kalau bagi tahu. Ni sebab owner tak tahu. Pergi pun orang tak bagi tahu juga, kedai pomel pun tak pernah bagi tahu. Terpaksa habiskan duit tukar seketul one set. So owner first datang nak buat benda ni je. Tapi bila kita dah explain, owner ni dia sama seperti manusia biasa juga, sebab dia manusia, dia makan nasi. Kita pomel makan nasi juga. Bila kita explain, bagi tahu dia sebetul-betulnya, bagi tahu punca masalah sebab apa, terjadinya macam ni sebab apa, dia akan faham. Dia akan faham. Bila dia faham tu, dia sendiri akan percaya dekat kita. Bila dia akan percaya dekat kita, dia akan sepenuhnya suruh cek semua kereta dia. So owner ni datang nak buat barang ni je. Yang kereta longgar, bawa tak stabil, dah berapa kali elemen, steering bunyi. So bila dah explain dekat owner, owner bagi tahu, "Buat je semua kereta bang. Sistem engine leaking, brake, buat semualah. Saya tinggal tunggu dekat abang. Saya percaya 100%. Air cooler pun buat sekali. Andai kata kereta ni kena tukar husus air ke, apa-apa pun, apa buat semualah. Saya tinggal tunggu. Buat je sepenuhnya kereta ni. Tak payah abang tanya saya pun tak apa. Tak tanya pun tak apa. Abang tukar je. Bermasalah abang tukar je." Itulah kita nak. Bila kita explain dekat owner, dekat customer, dia mesti akan faham. Janji kita buat kereta, kereta orang, kereta customer mana-mana, bagi tahu. Benda rosak mesti bagi tahu. Dia nak buat tak nak buat tu atas kehendak dia, bajet dia, sebab kereta dia. Janji kita bagi tahu. Harap korang boleh ambil pengajaran ataupun boleh fahami tentang video yang saya buat ni. Andai kata kereta korang bermasalah macam tu juga, korang boleh rujuk dekat saya punya video ataupun boleh rujuk dekat saya punya page. Dah ada nombor saya tertera dekat situ. Banking saya terletak dekat Taman PSM Balakong saja. Okey, sampai situ saya boleh ceritakan pasal kereta kancil yang bermasalah ni. Andai kata ada tersalah kata-kata, tersilap bahasa, saya minta maaf banyak-banyak sebab kita hanya insan biasa yang tak lari daripada buat kesilapan. Okey.
kita berjumpa lagi di lain hari di next episode. Nanti saya akan bercerita lagi pasal kereta lain yang bermasalah lain pula. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.